10 daripada 11 ahli geng Kabali dijatuhi hukuman penjara 18 bulan selepas didapati bersalah menganggotai kumpulan jenayah terancang 3 tahun lalu, manakala seorang lagi dikenakan denda RM3,000. Hakim Dato' Azizul Azmi Adnan menetapkan hukuman penjara terhadap 10 tertuduh itu bermula daripada tarikh mereka ditangkap pada Disember 2019. Seorang lagi tertuduh yang dikenakan denda dikecualikan pembayarannya dengan mengambil kira tempoh remannya sebelum ini selama 463 hari. Mengikut pertuduhan pilihan, tertuduh didapati menjadi anggota geng Kabali yang merupakan pertubuhan yang menyalahi undang-undang. Kesalahan itu dilakukan antara Februari hingga November 2019 di Jalan Rantau, Siliau Rantau. Geng Kabali disyaki terlibat dengan 65 kes samun di Selangor, Kuala Lumpur dan Negeri Sembilan tumpas apabila polis menahan 19 orang ahlinya.